Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya al wal mursalin wa ala ajmain. Bertemu lagi bersama saya dalam informasi Islamik. Kali ini bersama saya akan mengkongsikan tazkirah runingan muasabah uh, tentang uh, wanita ya. Ini khusus untuk wanita ya. Jadi muhasabah untuk wanita. Kenapa wanita ramai masuk neraka? Kenapa penghuni neraka ramai wanita? Okey, ini tajuk yang akan saya kongsikan ni ya. Kenapa wanita ramai masuk neraka? Kenapa penghuni neraka ramai wanita? Okey, ini daripada saya Mike Poyan. Okey, kita tengok yang pertama. Tazkirah, renungan dan muhasabah diri. Sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Suatu perkara yang pasti bahawa syurga dan neraka adalah dua tempat balasan yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Syurga diciptakannya sebagai tempat tinggal yang abadi bagi kaum muslimin dan muslimat manakala neraka sebagai tempat tinggal bagi kaum musyrikin, musyrikat dan pelaku dosa yang Allah Subhanahu wa taala telah melarang darinya. Setiap muslim yang mengerti keadaan syurga dan neraka tentunya sangat berharap untuk dapat menjadi penghuni syurga dan terhindar jauh daripada api neraka. Inilah fitrah wallahu alam. Okey, yang kedua. Membicarakan tentang neraka dan penghuninya yang mana majoriti penghuninya adalah wanita kerana sebab-sebab yang akan dijelaskan nanti. Sebelum kita mengenal wanita-wanita penghuni neraka, alangkah baiknya jika kita menoleh kepada peringatan-peringatan Allah Subhanahu SWT di dalam Al-Quran tentang neraka dan azab yang tersedia di dalamnya. Dan perintah untuk menjaga diri daripadanya. Allah Subhanahu SWT berfirman yang bermaksud, Hai orang-orang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu penjaganya malaikat-malaikat yang kasar, yang keras, yang tidak berduharkai ya Allah dan apa yang diperintahkannya kepada mereka dan selalu mengejarkan apa yang diperintahkan. Surah At-Tahrim ayat 6. okay, kita bicarakan tentang neraka dan penghuninya dulu ya. okay, kita tengok yang ketiga. Okey, Imam At-Tabari rahimahullah menyatakan di dalam tafsirnya, ajarkanlah kepada keluargamu amalan ketaatan yang dapat menjaga diri mereka dari neraka. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu juga bentafsirkan ayat ini. Beramallah kamu dengan ketakutan kepada Allah. Takutlah kamu untuk bermaksiat kepadanya dan perintahkan keluarga kamu untuk berzikir nescaya Allah menyelamatkan kamu dari neraka. Masih banyak tafsir para sahabat dan ulama lainnya yang menganjurkan kita untuk menjaga diri dan keluarga dari neraka dengan mengerjakan amalan soleh dan menjauhi maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah lainnya Allah Subhanahu wa taala ber iman yang bermaksud peliharalah dirimu dari neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu ini disediakan bagi orang-orang kafir surah al-baqarah ayat 24 okey seterusnya yang keempat sahabat yang dimuliakan Begitu pula dengan ayat-ayat lainnya yang juga menjelaskan kepada neraka dan perintah untuk menjaga diri daripadanya. Kedahsyatan dan kengerian neraka juga dinyatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang sahih dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya baginda bersabda yang bermaksud Api kamu yang dinyalakan oleh anak cucu Adam ini hanyalah satu bahagian dari tujuh puluh bahagian neraka jahanam. Jikalau api dunia saja dapat menghapus hanguskan tubuh kita, bagaimana dengan api neraka yang panas tujuh puluh kali ganda dibandingkan panas api dunia? Semoga Allah Subhanahu Wataala menyelamatkan kita dari api neraka. Yang kelima wanita penghuni neraka. Ha, ini kita masuk topik yang sebenarnya wanita penghuni neraka. Mengenai hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud aku melihat di dalam syurga maka aku melihat kebanyakan penghuninya adalah fuqara, orang-orang fakir dan aku melihat ke dalam neraka maka aku menyaksikan kebanyakan penghuninya adalah wanita. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Hadis ini menjelaskan kepada kita apa yang disaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang penghuni syurga yang menjerotinya ada fukara, para pakir miskin dan neraka yang majoriti penghuninya adalah wanita. Tetapi hadis ini tidak menjelaskan sebab-sebab yang menyebabkan mereka dimasukkan ke dalam neraka dan menjadi majoriti penghuninya. Namun demikian sebab-sebab tersebut disebutkan dalam hadis lainnya. Enam. Di dalam kisah solat gerhana matahari Rasulullah SAW dan para sahabatnya melakukan solat gerhana padanya dengan solat yang panjang Rasulullah SAW melihat syurga dan neraka. Ketika begini melihat neraka, begini bersabda dari para sahabatnya kepada para sahabatnya, dan aku melihat neraka maka tidak pernah aku melihat pemenangan seperti ini seperti ini seperti, ini, seperti sama sekali. Aku melihat banyaknya penghuninya adalah kaum wanita para sahabat pun bertanya mengapa demikian wahai Rasulullah Baginda SAW menjawab kerana kekufuran mereka kemudian ditanya lagi apakah mereka kufur kepada Allah Baginda menjawab mereka kufur kepada suami-suami mereka kufur terhadap kebaikan-kebaikannya kalaulah engkau berbuat baik kepada salah seorang di antara mereka selama waktu yang panjang waktu yang panjang kemudian dia melihat sesuatu pada dirimu yang tidak dia sukai nescaya dia akan berkata aku tidak pernah melihat sedikit pun kebaikan pada dirimu hadis riwayat Imam Al Bukhari Okey lagi yang ketujuh Dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang penghuni wanita penghuni neraka bagi bersabda dan wanita-wanita yang berpakaian tetapi hakikatnya mereka telanjang melengg melenggak lenggokkan kepala mereka kerana sombong dan berpaling dari kata anda kepada Allah dan suaminya kepala mereka seakan-akan seperti bunggul unta mereka tidak masuk syurga dan tidak mendapatkan wanginya syurga padahal wanginya boleh didapati dari jarak perjalanan sek sekian dan sekian hadis riwayat muslim dan ahmad dari Imran bin Husin dia berkata, Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, sesungguhnya penduduk syurga yang paling sedikit adalah wanita. Hadis riwayat Muslim dan Ahmad. Seterusnya, penyebab sedikitnya kaum wanita masuk syurga adalah hawa nafsu yang mendominasi pada diri mereka. Kecendongan mereka kepada kesenangan-kesenangan dunia dan berpaling dari akhirat kerana kurangnya akal mereka dan mudahnya mereka untuk tertipu dengan kesenangan-kesenangan dunia yang menyebabkan mereka lemah untuk beramal. Kemudian, mereka juga sebab yang paling kuat untuk maling kaum lelaki dari akhirat disebabkan adanya hawa nafsu dalam diri mereka. Kebanyakan dari mereka memalingkan diri, di mereka dan selain mereka dari akhirat cepat tertipu jika diajak kepada penyelewangan terhadap agama dan sulit menerima jika diajak kepada akhirat. Jahannam ahwa huluha wa allahu halaman 29. 30 dan atas kira halaman 369 yang ke-9 Jika kita memerhatikan keterangan dan hadis di atas dengan insaf dan secara kita akan mendapati beberapa sebab yang menyerumuskan kaum wanita ke dalam neraka bahkan menjadikan menjadi majoriti penghuninya dan yang menyebabkan mereka menjadi golongan minoriti dari penghuni syurga. Pertama, kufur terhadap suami dan kebaikan-kebaikannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan hal ini pada sabda baginda di atas tadi. Kekufuran sebuah umpama ini terlalu banyak kita dapati di tengah-tengah keluarga kaum muslimin iaitu seorang isteri yang mengingkari kebaikan-kebaikan suaminya selama dengan sekian waktu yang panjang hanya dengan sikap suami yang tidak sesuai dengan kehendak isteri sebagaimana kata pepatah panas setahun dihapus oleh hujan sehari padahal yang harus dilakukan oleh seorang isteri ialah bersyukur kepada apa yang diberikan suaminya janganlah ia mengkufuri kebaikan kebaikan suami kerana Allah Subhanahu wa taala tidak akan melihat isteri seumpama ini ke 10 Sebagaimana dijelaskan Rasulullah SAW, Allah tidak akan melihat kepada wanita yang tidak mencukuri apa yang ada pada suaminya dan tidak masih cukup dengannya. Hadis riwayat Nasai. Hadis di atas adalah peringatan keras bagi kaum wanita muslim. Muslimah yang inginkan keredaan Allah Subhanahu dan surganya, maka tidak layaklah bagi wanita yang mengharapkan akhirat untuk mengkufuri kebaikan-kebaikan suaminya dan iman-iman diberikannya atau meminta dan banyak mengadukan hal-hal kekurangan yang tidak sepatutnya untuk diperbesar-besarkan. Jika sedemikian keadaannya, maka sangat tidak sesuai sekali jika wanita yang kufur terhadap suaminya atau kebaikan-kebaikannya dikatakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai majoriti kaum yang masuk ke dalam walaupun mereka tidak kekal di dalamnya. Cukup sekiranya isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabiyah sebagai suri teladan bagi isteri-isteri kaum muslimin dalam mensyukuri kebaikan-kebaikan yang diberikan suaminya kepadanya. Yang kedua, durhaka terhadap suami, kedurhakaan yang dilakukan seorang isteri terhadap suaminya pada umumnya berupa tiga bentuk kedurhakaan yang sering kita jumpai pada kehidupan masyarakat kaum muslim. Tiga bentuk kedurhakaan itu adalah pertama, durhaka dengan ucapan, dua, durhaka dengan perbuatan, tiga, durhaka dengan ucapan dan perbuatan. Bentuk pertama ialah seorang lelak, seorang isteri yang biasanya berucap dan sikap baik kepada suaminya serta segera memenuhi panggilannya. Tetapi tiba-tiba berubah cakap dengan berbicara kasar dan tidak segera memenuhi kepanggilan suaminya. Atau ia memenuhinya tetapi dengan wajah menunjukkan rasa tidak senang atau lambat mendatangi suaminya. Kederhakaan seperti ini sering dilakukan seorang isteri ketika ia lupa atau memang sengaja melupakan ancaman-ancaman Allah terhadap sikap ini. Termasuk bentuk hak ini ialah apabila seorang isteri membicarakan perbuatan suami yang tidak dia sukai kepada teman-teman atau keluarganya tanpa sebab yang dibenarkan oleh Allah syarak. Atau ia menuduh suaminya dengan tuduhan-tuduhan yang bermaksud untuk menjatuh dan merusak kehormatannya sehingga suaminya dipandang hina di mata orang lain. Begitu juga apabila seorang isteri meminta talak atau dikuluk tanpa sebab syar'i atau ia mendakwa telah dianiaya atau dizalimi suaminya atau lain-lainnya. Permintaan cerai biasanya diawali dengan pertengkaran antara suami dan isteri kerana ketidakpuasan isteri terhadap kebaikan yang dan usaha suami. Atau yang lebih menyedihkan lagi bila hal itu dilakukannya kerana suaminya merupakan usaha mengamalkan syariat-syariat Allah Subhanahu Wa Taala dan sunnah-sunnah Rasulullah SAW sungguh hina sekali apa yang dilakukan isteri seperti ini terhadap suaminya. Ingatlah sabda Rasulullah SAW, wanita mana saja yang minta cerai pada suaminya tanpa sebab yang cara ini, maka harap baginya mencium bau syurga wangi syurga. Hadis riwayat Abu Daud dan At-Tamizi. Bentuk kederhakaan kedua yang dilakukan oleh para isteri apabila, terjadi apabila seorang isteri tidak mahu melayani keperluan batinnya suaminya atau bermuka masam ketika melayaninya atau menghindari suami ketika hendak disentuh dan dicium atau menutup pintu ketika suami hendak menetanginya dan yang tak Termasuk dari sentuh ini ialah apabila seorang isteri keluar rumah tanpa izin suaminya walaupun hanya untuk menguji kedua orang tuanya. Tindakan ini sebenarnya adalah seakan-akan seorang isteri lari dari rumah suaminya tanpa sebab syar'i. Demikian pula jika isteri enggan untuk bersafar melakukan perjalanan bersama suaminya, mengkhianati suami dan hartanya, membuka dan menampakkan apa yang seharusnya ditutupi dari anggota tubuhnya aurat, menerima tetamu tanpa izin suaminya. Berjalan di tempat umum dan pasar-pasar tanpa mahram, bersandu gurau atau bicara melembut, penuh mesra dengan lelaki yang bukan mahramnya dan yang lain-lain. Begitu juga apabila seorang isteri tidak mahu berdandan atau mencantikkan diri untuk suaminya. Padahal suaminya menginginkan hal, hal itu melakukan puasa sunat tanpa izin suaminya meninggalkan hak-hak Allah seperti solat atau puasa Ramadan. Maka setiap isteri yang melakukan perbuatan-perbuatan seperti tersebut adalah isteri yang durhaka terhadap suami dan telah melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kedua bentuk durhakaan ini dilakukan sekaligus oleh seorang isteri, maka ia dikatakan sebagai isteri yang durhaka dengan ucapan dan perbuatannya. Sungguh rugi wanita yang melakukan kejahatan ini. Mereka lebih memilih jalan ke neraka daripada jalan ke syurga kerana memang biasanya wanita yang melakukan kejahatan kejahatan ini tergoda oleh angan-angan kesenangan dunia yang menipu. Jalan menuju syurga tidaklah dihiasi dengan bunga-bunga yang indah, melainkan dipenuhi dengan rintangan-rintangan yang berat untuk dilalui oleh manusia kecuali orang yang diberi ketegaran iman oleh Allah. Tetapi ingatlah di hujung jalan ini ada syurga yang Allah sediakan untuk hamba-hambanya yang sabar menempuhnya. Ketahuilah pula bahawa jalan menuju ke neraka memang indah, penuh dengan syahwat dan kesenangan dunia yang setiap manusia tertarik untuk menjalaninya. Tetapi ingat dan setelah bahawa neraka menanti orang yang menjalani jalan ini dan tidak mahu berpaling darinya semasa ia hidup di dunia. Hanya wanita yang bijaksana lah yang mahu bertawabat kepada Allah SWT dan meminta maaf kepada suaminya dari keadaan kedaharkaan, kedaharkaan, yang pernah ia lakukan. Ia akan kembali berusaha mencintai suaminya dan sabar dalam mentaati perintahnya Sahabat yang dirahmati Allah, sejarah sudah membuktikan bahawa betapa banyak tokoh-tokoh dunia yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wataala hancur hanya disebabkan bujuk rayu wanita. Bahkan beberapa banyak persaudaraan antara kaum Muslimin terputus hanya disebabkan wanita. Berapa banyak anak yang dihakai kepada ibunya demi mencari cinta seorang wanita dan masih banyak lagi gejala-gejala lainnya dapat membuktikan bahawa wanita seorang mereka ini memang layak untuk tidak mendapatkan wanginya syurga hanya dengan ucapan dan rayuan seorang wanita mampu menjerumuskan kaum lelaki ke dalam lembah dosa yang hina terlebih lagi jika mereka bersolek dan mendapatkan tubuh mereka kepada kaum lelaki tidak menghairankan lagi jika di sana sini terjadi kejenayah jenayah dan kezaliman terhadap kaum wanita kerana yang sedemikian adalah Hasil perbuatan mereka sendiri. Hindari tabarus dan berhiaslah dengan pakaian yang disarankan oleh Islam yang akan menyelamatkan kaum wanita dari dosa di dunia ini dan azab di akhirat kelak. -akhir. Jangan diikut pemikiran sekolah pemimpin-pemimpin wanita Islam yang cuba mempertikaikan hukum kepada Allah dan mempertikaikan hak, hak wanita yang telah dinyatakan dalam Al-Quran. Allah SWT berfirman yang bermaksud. Dan tinggallah kamu di rumah-rumah kamu dan janganlah kamu bertabarus dengan tabarusnya orang-orang jahililah pertama dahulu. Surah Al-Ahzab ayat 33 masih banyak sebab-sebab lainnya yang menyebabkan wanita menjadi penghuni majoriti neraka. Tetapi cukuplah dengan tiga sebab ini saja yang dijelaskan di sini kerana memang tiga perkara inilah yang sering kita dapati dalam kehidupan masyarakat kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menerangkan satu amalan yang dapat menyelamatkan kaum wanita dari azab neraka. Ketika baginda selesai berkhutbah hari raya yang berisikan perintah untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan anjuran untuk mentaatinya, baginda pun bangkit mendatangi kaum wanita. Baginda menasihati mereka dan mengingatkan mereka tentang Akhirat kemudian baginda bersabda, bersedekahlah kamu semua kerana kebanyakan kamu adalah kayu api jahannam. Maka berdirilah seorang hitam yang duduk di antara wanita hitam dan lainnya yang berubah kehitaman kedua pipinya. Ia pun berkata, tanya, mengapa demikian wahai Rasulullah? Baginda menjawab, kerana kamu banyak mengeluh dan kamu kufur terhadap suaminya hadis riwayat al-Bukhari bersedekahlah kerana sedekah adalah satu jalan untuk menyelamatkan kaum wanita dari azab neraka semoga Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita dari azabnya amin Okey... okay, begitulah tadi uh, seberkah tazkirah daripada saya tentang uh, penghuni neraka yang terdiri daripada ramai kaum wanita eh. jadi tazkirah ini jadikan renungan dan juga muhasabah diri, terutama bagi kaum wanita ya, supaya tidak terjerumus ke neraka jahanam, menghindari uh, neraka jahanam dengan mematuhi apa yang telah ditetapkan Allah Swt. Terutama kepada suami. Uh, ok Uh, setakat itu dulu untuk kali ini uh, ini adalah sekadar uh, rakaman rias sahaja ya nanti saya akan perbaiki semula uh, apa yang ke kekurangan dan kelemahan ini semuanya daripada saya dan yang terbaik yang terbaik itu ialah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey kita jumpa lagi di lain uh, informasi Islamik. Okey. Saya eh, sudah dengan wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.